Assalamualaikum guys, kembali lagi dengan saya Zenta Gaming. Okay geng, so dalam video kali ni sebenarnya dah pukul 12:30 malam. And then video ni lebih semalam aku buat. Dan aku post hari ni sebab aku dah tak ada video nak buat. And then aku buat dalam video ni. So video kali ni sebenarnya aku nak buat apa tau? Sebenarnya aku nak buat, kalau aku jumpa peminat aku ataupun orang yang kenal aku, video ni terus tamat. Tapi tiba-tiba benda lain yang terjadi guys. So kalau korang nak tahu apa yang jadi, korang boleh tekan button subscribe, like, comment, share untuk layan video sampai habis guys. So let's go, kita masuk ke server Malaysia. Nah, okay, memulanya kan Zenta. Zenta ingatkan nak siap jumpa peminat Zenta yang kenal. Terus Zenta tamatkan video ni. Lepas tu tiba-tiba lah kan, satu benda ni Zenta terkejut lah. Ni Zenta macam biasa kan, Zenta macam biasa nak pergi lah, nak pergi kat ramai-ramai orang. Kok-kok ada yang kenal kereta ni. So bagilah salam. Dah bagi salam, tak ada siapa reply. Lepas tu tengok nampak macam ada kelibat Wira. Bila tu kelibat Wira ni, dia macam dia tuliskan kat situ tulisan Yay Raya dekat fender belakang. Kau tengok kata. So Zenta macam terkejut siap. Macam sama je saya buka. Zenta terus grafik, quality distance semua naikkan full, render decision semua full. So dekat atas dia tu pun SSR 2024. Memang betul lah, sama tu, memang sama. So gila, Zenta macam terkejut. So Zenta terus tak jadi buat konten. Kalau jumpa peminat Zenta terus tamat. Zenta terus kembar tu. Tapi ni bukan kembar full pun, tengok depan lain dia punya belakang tu tulisan SSH Raya dekat cermin atas dengan tepi tangki minyak fender kan. Zenta nak cuba cari lah kan siapa punya kereta ni, nak cuba cari, tak jumpa. Lepas tu Zenta sebenarnya nak tengok lah, sama je kita tengok. Zenta nak apa ni, nak ambil gambar kan, nak ambil gambar. Yelah kan, nak ambil gambar sebab macam mana boleh jumpa random kot, bukannya room set up apa kan, ni random guys. Korang tengok. Wish. So kalau korang layan video sebab habis dekat room seterusnya Zenta jumpa kereta yang sama livery lah, kiranya design api guys. Kereta yang sama design api ni, sama design Raya. Ya, Raya dengan SSR 2004. Kalau room lepas ni apa ni, api-api pula guys, sama sebiji lagi. Macam terkejut Zenta bukan plan pun room ni, Zenta masuk je random kan. Pukul 12:30 malam guys. So korang patut main lah. So korang kalau benda-benda pelik lah kot, boleh jadi main tengah-tengah malam. Tengok Zenta jumpa kereta sebiji lah Zenta. Main siang-siang tak ada jumpa, pelik lah. So korang jangan main anjay biji. So Zenta nak ambil gambar lah, nak buat kenang-kenangan. Sekejap. Kereta putih ni sibuk juga, dah standard, tak ada design lah Tuhan. Nak ambil gambar kereta sama. Kau tengok dia punya bumper belakang sama. Tengok bumper bawah, exhaust sama biji. Sama guys, cuma dia tak ada design, nak demam berasap je lah. Mati lampu dia lagi lawa lah design aku punya, kami buat kan. Okey ni Widi. So Zenta macam terkejut siap boleh ada design sama je Raya pun ada orang nak ikut eh. Aduh, kelakar kan. Okey, gempak ni. Okey, mantap. So Zenta sebenarnya dia buat pukul 12:30 malam kan. So suara dah ngantuk ramai kan. Misalnya pun baru lepas buat syuting drama spontan tak puasa. So Zenta macam mengantuk kan. Baru buat video ni sahaja untuk nak post lah hari-hari kan. So korang harap korang boleh support Zenta Gaming lah. So Zenta terus tak boleh berjalan. Bila Zenta tak boleh berjalan, Zenta keluar dan cuba masuk balik dan berharap
jumpa kereta tu balik. Tapi bila tak jumpa kereta tu balik, dia tak keluar masuk balik, keluar masuk balik 3 kali pun tak dapat. Korang tengok lah kejap lagi. Lepas tu bila tak dapat jumpa kereta tu, jumpa kereta lain pula yang livery api tu guys. So korang tengok lah kejap lagi. Video ni tak lama pun guys, 8 minit je. Kelakor tu aku tak apa pasal boleh jumpa kereta kopi sama ni. Masih baik tak kopi sebiji, sebab susah nak kopi sebiji ni. Susah sebab design pada kami memang limited edition ni. Memang limited lah. Oh, waktu ni Zenta cuba masuk lagi. And Zenta berharap berjumpa dengan Wira yang tadi tu, yang sama warna kuning tadi. Zenta memang berharap lah jumpa. Keluar masuk rumah balik 3-4 kali. Lepas tu Zenta dah pasrah, Zenta jumpa pula kereta tu. Kereta dia Zambi yang ni tak jumpa ni. So Zenta keluar lagi masuk balik. Nampak Wira ni. Wira ni tengah lumba tapi bukan. Ni Wira Zenta garage, Wira bajet. Ni buat apa? So Zenta tak jumpa. Alah. So Zenta keluar balik and masuk balik lah. Haa, Zenta keluar and masuk balik. Okay. Haa. Lepas tu ikut room terakhir. Tak tahu Zenta dah pasrah. Kita jumpa design api. Aduh, unexpected. Tak apa Zenta macam tak terfikir. Tak expect pun boleh jumpa kereta design sama-sama ni. Zenta nak buat content. Kalau siapa kenal Zenta, video ni tamat. Jadi tak tamat lah. Haa, ni kot. So Zenta macam pasrah lah duduk kat sini. Bagi salam. Ada Wira hijau ni kacau. Nak apa dah. Haa, lepas tu tiba-tiba datang yang sebelah. So Zenta bagi lah salam macam biasa. Haa, lepas tu sekejap. Haa, Zenta terkejut. Tengah-tengah tayap ni terkejut. Eh, api. Wih, gila lah. Haa, tengok. Sekejap, Zenta buat dulu. Haa, design api guys. Biasanya yang Zenta tahu, orang pertama yang buat design api kat Wira ni Zenta. Tengok, dia siap ajar nak set bagi. So Zenta terkejut ada kembar lagi guys. Tapi api dia highlock ni pun panas. So Zenta macam terkejut, Zenta terus ambil lah gambar lagi. Jadi highlock ni memang cipet lah. Belum puasa dia muji aku. Okay. So kau rasa siapa lagi yang buat design api kan? Zenta lah kan yang viral kan dekat TikTok kan. Design api lepas tu orang tiru. Lepas tu tengok boleh jumpa kan. Aduh wey. Tapi design api dia design api lain lah. Tapi bagus lah, dia tak tiru bulat-bulat. Dia buat design api yang lain. Dia mantap lah. Aduh kelakor guys. So Zenta try ajak lumba. Tapi dia tak nak. Dia tak nak lumba guys. Dia tak nak lumba, dia select. So biarlah dia. So sampai sini saja video kita guys. Terima kasih kerana menonton video sampai habis. Tak ada apa pun guys. Ni Zenta saja je nak tunjuk Zenta jumpa kereta kopi kat random ni. Mula-mula Zenta nak buat konten lain. Zenta nak buat konten. Kalau Zenta jumpa peminat, video ni tamat. Tapi jumpa kereta kopi pula. Alamak ay. So guys, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa tekan button like tu and subscribe dekat button loceng. And selamat berpuasa guys. Jangan lupa puasa. And selamat berbuka. And selamat hari raya lagi 24 hari dah. Okay, bye. Jumpa lagi next video. Teruskan support Zenta Gaming sampai 100k subscribers guys. Okay, ciao lu.